Putih ngomong pecah loro. Awas, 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 awas. Aduh, bawa-bawa. Jangan dibuangin deh, Nesa. Jangan dibuangin. Jangan, sayang. Nanti habis. Awas nabrak. Kucu. Mas, mana? Ini aja Mas Krisna, sini aja. Mas Krisna, sini aja Mas Krisna. Dek Nesa. Nesa, Nesa. Nesa cantik, mana susunya Nesa mana? Orang Nana. Orang Nana. Orang Nana.